Rentas sempadan Malaysia-Singapura yang bermula hari ini menyaksikan ramai yang berjalan kaki ke Singapura. Melihat keperluan itu, Perbadanan Pengangkutan Awam Johor disaran menyediakan bas kepada pejalan kaki dengan kadar segera. Cadangan itu dijangka diusulkan hari ini dan sekiranya diluluskan, bas berkenaan bakal beroperasi esok. Kerajaan Negeri jelas Esko Kejeraya Pengangkutan dan Infrastruktur Negeri Muhammad Solihan Badri bercadang menggunakan bas kecil bagi membolehkan pengangkutan itu membuat pusingan U ketika berada di pintu masuk Singapura. Pergerakan bas berkenaan juga akan mengikut jadual dengan kapasiti 22 penumpang dalam sesuatu masa. Maknanya di Tambak Johor tu kita akan buat laluan supaya mereka boleh berhenti di situ dan meneruskan perjalanan berjalan kaki ke Singapura, dan pada masa yang sama kita boleh pick up orang ramai ataupun mereka yang berjalan kaki masuk ke Malaysia. Lensa kamera RTM Johor merakamkan tinjauan di bangunan Sultan Iskandar sejak 7 pagi tadi mendapati pergerakan rentas negara berjalan lancar. Sehingga pukul 9.30 pagi tadi, kira-kira 300 individu telah melepasi sempadan memasuki Malaysia.